So an object combine data and operation on that data into a single unit. Kita akan tengok nanti lebih detail apa tu object. Alright, reason of using Java. Java is simple to learn. Ha, simple ke tak? Setakat awak belajar sampai lah ni dah buat amali, simple tak? Boleh lah. Ha, boleh lah kan. So jawapan ni sebenarnya tak susah sangat. Sebabnya programming ni apa bahasa yang apa language yang kita guna pun, Java ke C++ ke ataupun yang lain-lain tu, sebenarnya dari segi coding dia tak ada masalah, sebab coding dia kita boleh develop dia punya, kau tak boleh hafal, tak boleh develop dia punya skill dia. Tapi yang penting nak faham problem solving tu lah, dengan nak buat dia punya analisis dengan problem solving tu lah, step 1 dengan step 2. Sebab yang tu sama je, yang nak berbeza peringkat coding je yang berbeza. Okay, so Java dia boleh kata-kata mudah jugalah, sebab dia dia punya structure dia, nanti kita akan belajar method dan sebagainya. So dia sebenarnya mudah, kita boleh pecah-pecahkan dia punya apa nama dia punya structure dia. Okay, designed to have similar syntax to C or C++. Everyone can learn. You don't need university degree or courses. Just continue reading this tutorial. You have set up in no time. Okay. So sebenarnya mudah lah kan. Kita dah pun buat dalam amali. Awak pun dah buat amali. Dah buat beberapa program Java dah. Sebenarnya senang je Java ni. Once bila kita dah buat analisis dengan algoritma yang betul, nak tulis Java senang je. Ikut je balik algoritma kita. Okay. Java is portable. Portable ni maksudnya mudah alih. Write once, run anywhere. Your code will run on Windows, Linux, Mac with no changes required. Maksud dia, awak tulis Java ni dekat komputer lab, awak copy. Kemudian awak install komputer kawan pakai Mac OS. Dalam tu pun ada BlueJ juga. So awak just boleh terus run sahaja, tak payah nak modify dia punya coding. Itu maksud dia portable on multiple machine lah, multiple platform. Okay. Java is reusable. You will find tons of libraries online. You don't need to be a guru, blah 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 blah. Just find the right library and use it. But Java ni reusable, maksud dia kita boleh guna balik certain-certain program yang memang dah ditulis. Contoh paling utama macam kita guna library yang kita panggil tu, java.util.scanner tu. Yang tu maksud dia kita import library untuk input scanner, untuk dia scan, untuk dia input data yang dalam library Java lah. Maksudnya kita tak payah tulis dah program untuk input tu. Cuma letak statement untuk input saja yang kita create scanner, new apa semua tu. Okay. Banyak lagi lah untuk nak buat match function, nak kira power, nak kira punca kuasa dan sebagainya, semua boleh. Okay. Cuma dia ada library untuk match function pula. Alright, and then key concept of Java. So ada dua key concept. Yang pertama adalah class, yang kedua object. Okay, so based on object oriented programming, class is the blueprint or template of the object. Nah, kalau object pula, dia adalah entity that has state and behavior. Okay, term-term ni mula-mula awak dengar macam pening sikit, tapi sebenarnya nanti awak boleh relate lah dengan apa yang kita dah buat dengan Java, BlueJ tu nanti. Okay, so yang pertama kita ada class, kemudian object. Okay, kita tengok nanti dia detail lagi. Kemudian ada beberapa lagi terms related to object oriented. Selain daripada class dengan object, kita ada inheritance, polymorphism, extraction dengan encapsulation. Okay, apa benda ni, pelik-pelik bunyi dia ni. Jangan risau, nanti kita akan tengok. Okay, inheritance, polymorphism, abstraction, encapsulation. Benda ni kita kata macam antara key features dalam object oriented. Maksudnya dalam Java ada benda-benda ni lah. Okay. Ha, kalau awak tengok dekat slide ni ada lambang ni. Lambang ni sebenarnya ni lambang Java lah ni. Okay. Nanti awak ingat lambang kopi apa pula. Ni lambang Java ni. Kalau sejarah Java sebenarnya, dia orang yang mula nak tulis Java ni, dia dapat idea untuk nak buat coding Java ni waktu dia minum kopi. Ha, macam tu lah. Kopi Java. Jadi rumah Java tu. Okay. Alright. So kita tengok yang tadi kita kata dia punya konsep yang pertama, class.
Okay, class is the blueprint or template of an object. So class ni lah yang kita kata dia punya konsep utama dia lah. Okay, class dengan objek. So dalam class ada objek lah. So it provide the state what the object have and behavior what the object do for object. Okay, so class ni macam kita punya, kita kata macam kita buat amali pun kita ada class kan. Okay, class ni macam kita punya template utama bagi program kita. Okay, dan dalam program kita tu, dalam kelas tu kita ada objek-objek yang lain dan objek-objek tu pula dia ada dia punya, kita kata behavior dia, apa yang objek tu buat. Okay, contoh, tengok example one. Kita ada class student. Okay, class student ni maksudnya mungkin kita class yang kita apa program ni untuk yang melibatkan student punya ni lah, nak uruskan data pelajar ke apa ke, pendaftaran ke apa ke, contohlah. Kemudian, apa antara state yang ada dalam tu? Okay, apa yang objek dalam dalam ni ada? Objek-objek yang terlibat dalam kelas ni, contoh dia, dia akan ada first name, last name, age, address, course. Kita kata macam dia punya apa term itu saya ingat. Sabar dia, saya ingat saya beritahu balik. Okay, dia punya MK entity, dia punya tak apa, ciri-ciri dia lah. Okay, so maksud dia untuk objek ni dia mesti ada ciri-ciri dia. Contoh dia, ciri-ciri dia, dia mesti ada nama, dia mesti ada umur, mesti ada alamat dan sebagainya kalau student. Betul-betul maksud dia. Kemudian behavior ni adalah apa yang objek tu buat. Okay, so contoh kalau student apa dia? Dia kata enroll, daftar, apa, take exam ke apa ke. Macam itulah maksud dia. Okay, contoh dua, class dog. Okay, satu kelas besar. Contoh kat sini kita dog. Dalam dog dia ada apa? So dia ada state dia. Maksud dia ciri-ciri untuk dog ni dia ada apa? Mestilah dia ada name, color, breed, kemudian macam-macam lagi lah. Kemudian dia ada behavior dia. Contoh behavior kalau dog apa dia? Barking, macam-macam lagi lah ciri-ciri apa yang dia buat. Objek tu, apa yang objek tu buat. Itu maksud dia. Okay. Alright. Tengok contoh ni pula eh. So dekat sini dia kata apa? Ada integer, age, string, cost. So ada variable age, jenis integer, variable cost, jenis string. Betul tak? Ha, awak dah buat jawab dah kan? Patut dah boleh kenal pasti dah variable. Okay. So maksud dia dalam dalam Java program, state ni adalah, variable ni adalah state tu lah. Okay. So variable ni adalah state. Contoh kalau kita punya class student tadi ni, maknanya apa state bagi student ataupun apa variable yang boleh menerangkan lagi student tu. Tu maksud dia. Variable yang mewakili student tu, ciri-ciri dia. So student kita ada first name, last name, age, address dan sebagainya. Macam tu lah. Okay. Alright. Kemudian behavior dia punya method dia. Method ni maksudnya apa yang dia buat. Contoh macam nanti kita akan belajar method juga nanti. Dalam method tu kita buat apa? Kita kira, contoh kalau kalau student tadi dia daftar untuk subjek. Itu contoh dia punya method dia. Maknanya method tu method untuk pendaftaran subjek. Apa lagi? Untuk ambil exam, ambil quiz dan sebagainya. Itu maksud method. Dia punya behavior bagi objek apa yang dia buat. Eh? So kalau tengok kat sini dia contoh void enroll. Maksudnya dia punya function dekat sini adalah untuk dia letak nama untuk daftar enroll untuk ni. So apa yang dia buat dalam tu maksud dia adalah behavior bagi objek student tu. Okay, tak apa, kita teruskan. Jangan risau. Baik, so tadi class eh. Kemudian objek. So object is an entity that has state and behavior. Entity ni adalah satu benda. Contoh entity macam tadilah. Kita kata apa? Student. Student tu adalah satu entity. Satu, kita kata satu benda yang dia ada ciri-ciri dia dan dia ada dia punya sifat dia yang tersendiri. Okay. An object represent a real world entity. Any tangible or touchable entity in the real world can be described as an object. Contoh. Okay. Car, bicycle, flower, person, pencil, apple, book. Semua tu kita boleh anggap dia sebagai satu objek. Dan bila dia kata objek ni, dia ada state dengan behavior. Maksudnya setiap objek ni, dia ada dia punya ciri-ciri dia. Contoh kalau bag ni apa dia?
ciri-ciri dia. Mestilah dari segi size dia, dari segi material dia, dari segi harga ke, color dan sebagainya. So itu dia punya, kita kata dia punya state. Kemudian behavior untuk bag apa? Ha, behavior dia kalau bag apa? Ha, boleh isi barang, apa lagi dan sebagainya. Itu masuk dia. Okay? Maknanya setiap objek dia ada state and behavior. Maksudnya dia ada ciri-ciri dan apa dia punya, kita kata macam perbuatan ataupun kelak sifat dia. Macam itulah. Okay? Alright. So dia ada dua je, bukan three ni. Dua karakteristik of an object. So two saja. Okay. So, dia ada state dengan behavior. So, state ni apa tadi? Sekali lagi, represent the data ataupun value of an object. Also reflect the properties of an object. Ini lah, maknanya, kita kata macam karakteristik bagi objek tu. Contoh dia kalau student, nama, nombor metrik, nombor kad pengenalan. Macam tu eh. Behavior, represent the behavior of an object such as deposit, withdraw. Maksudnya, kita kata macam action yang boleh kita perform pada objek tu. Ha, tu behavior. Okay. Alright, contoh. Ha, sekali lagi dia ambil contoh kalau anjing, dog. So, objek dia anjing. Banyak secara umumnya satu objek, anjing ada macam-macam kan? Tapi kita kelaskan dia sebagai umum, sebagai satu objek, anjing. Kemudian, kalau dia punya state pula, karakteristik dia, setiap dog ni, dia ada breed yang berbeza. Age yang berbeza. Color yang berbeza. Macam itulah. Kemudian, behavior ni maknanya dia semua apa nama ni, kita kata item dalam objek dog ni, maksudnya semua anjing-anjing ni, dia akan ada behavior ni lah. Okay, ha, menyalak, makan, lapar dan sebagai tidur. Okay. Ha, contoh pen. So, state dia adalah apa? Colors. Material. Kan? Macam-macam lagi lah. Kemudian behavior dia apa? Ha, boleh menulis, write dan sebagainya. Okay. So, itu konsep kelas dengan objek. So, dalam kelas boleh ada different lebih dari satu objek, ada banyak objek dan setiap objek dia boleh ada variable ataupun kita kata karakteristik yang berbeza-beza bagi objek tu dan dia boleh ada pelbagai behavior. Eh? Okay. So, software object has state and behavior. State refers to object characteristic or attribute. Behind attribute ni, term yang saya nak sebut tu ni. Attribute ni, ciri-ciri dia. Okay. Behavior of a software object comprise action. Following figure shows a software object occur with its state and behavior. Ha, contoh kereta pula. So, kereta kalau secara umum, semua kereta samalah boleh bergerak dan empat roda kereta. Tapi kalau spesifik dia punya state dia, maknanya ciri-ciri yang spesifik, dia ada color yang berbeza. Dia ada make yang berbeza, model yang berbeza dan sebagainya. Size, engine power apa semua tu state dia lah. Kemudian behavior dia. So, ciri-ciri kereta apa dia? Ha, dia boleh bergerak, boleh tukar gear, brake dan sebagainya, bawa orang dan sebagainya. Okay? Alright. Ha, kalau kita tengok dalam ni, dia lebih jelas. Dia macam, kita kata macam set dengan subset macam tu lah. Kan? Okay? So, kelas ni furniture. Maknanya untuk yang paling umum, yang paling besar, objek dia adalah furniture. Kemudian, dalam kelas furniture, dia ada banyak lagi objek-objek yang lain. Contoh dia, okay, chair, table, bed, kemudian macam-macam lagi lah, perabot-perabot. Kemudian bagi setiap objek ni pula, dia ada pula dia punya, kita kata tadi, dia punya, apa tadi, entity ke? State. Okay, dia ada state yang berbeza. So, state untuk chair apa dia? Contoh dia punya size. Kemudian dia punya make dia kayu ke besi ke apa ke. Kemudian macam-macam lagi lah. Color. Kemudian dia ada pula dia punya behavior dia. Chair, ada four legs untuk seat ni dan sebagainya. Macam tu lah maksud dia. Itu juga dengan objek-objek yang lain dalam kelas furniture. Boleh faham tak sekat ni? Boleh. Boleh, sir. Faham. Okay. Right. Faham, sir. Mungkin tak faham secara betul lagi tapi awak dah boleh relate sikit lah dengan apa yang kita nak buat seluruhnya dalam Java ni eh. Alright. Contoh lagi lah. Okay, so kalau tengok contoh apa nama ni gambar ni
So, lelaki yang sebelah kanan ni, dia melihat kesemua ni sebagai satu yang paling umum, semuanya perempuan. Okay? Tapi setiap satu ni, kita boleh jadikan dia sebagai objek dan dia ada ciri-ciri yang tersendiri. Ha, samalah juga sebaliknya. Okay. Ha, kemudian tadi contoh kereta pula. Ha, dia ada berbeza. Kalau kita nak pecahkan dia by make dia, contoh Mercedes, BMW, Audi dan sebagainya. Okay. Alright. Ha, ni dia punya relation lah. So sama lebih kurang macam konsep perabot tadi. So dog secara umumnya dia adalah satu kelas. Dan dalam tu dia ada banyak lagi objek-objek dog yang lain. Mungkin dia buat by breed ke dan sebagainya. Okay. Kemudian untuk setiap objek ni pula dia ada dia punya apa nama ni, state dan behavior. Ha, ni pun macam situasi lah. So ni lebih spesifik. Okay. So class student. So class student, class sendiri dia ada state dia. So state dia name, age, color, set, behavior, sekian-sekian. Kemudian bagi dalam class student tu ada pula objek. Dalam case ni dia based on setiap pelajar, kan? Dan setiap objek dalam kelas ni dia ada state dan behavior yang sama lah. Bukan sama, maksudnya dia ada kita kata state and apa nama ni, behavior yang sama, tapi dia punya data dia berbeza lah. Contoh macam ni. Kalau John ni age dia 12, Sophia pun age ada tapi age dia lain 10, macam tu lah. Okay, yang bawah ni dia punya behavior dia. Yang atas ni state, ni state. Yang ni behavior. Okay. Alright. So different between class and object. So class is a conceptual model. Describe an entity. So class ni dia adalah kita kata macam conceptual model yang mengkelaskan keseluruhan suatu benda. Okay. Class describe entity. Kemudian kalau object, object is a real thing. Is the actual activity. Okay, contoh kalau student tadi, kalau macam kelas student, kemudian dalam kelas student tu ada objek. Objek apa? Student, sekian-sekian nama, sekian-sekian nama, macam tu lah. Okay, class consists of field, data, members and function. So, dalam kelas jadilah dia ada apa nama ni, behavior dengan state tadi, begitu juga objek, dia akan carry on dia punya feel dengan members pula. Apa nama ni? Behavior dengan state dengan behavior. Okay, tu tadi dua konsep utama dalam Java, iaitu penggunaan class dan objek. Okay. Kemudian karakteristik pula, ciri-ciri Java. So Java ni dia ada empat ciri utama ni yang membezakan dia dengan paradigm yang lain. Okay. So paradigm yang lain, contoh structural dengan logical, mungkin tak ada benda ni. Alright, so yang pertama abstraction. Yang kedua encapsulation, inheritance, polymorphism. Okay, so yang pertama abstraction. Abstraction is a process of hiding the implementation details from the user. Only the functionality will be provided to the user. Boleh faham tak maksud dia? Abstraction ni maksudnya dia macam kita kata dia tak ni semua ni lah. Tak apa, sekejap dah tengok contoh. Encapsulation is all about wrapping variable and method in one single unit with the sole purpose of data hiding from external classes. So dia lebih kurang ada kaitan juga dengan abstraction ni. Inheritance is the object-oriented programming ability that allow Java classes to be derived from other classes. Okay, and then polymorphism is in Java allows subclasses of a class to define their own unique behavior and yet share some of the same functionality of the parent class. Okay, tak apa. Mungkin kalau tengok ni tak faham apa bahasa dia. Kita tengok penerangan lebih detail. Okay, yang pertama abstraction. Abstraction is simplifying complex reality by modeling classes appropriate to the problem. Maksudnya abstraction ni dia nak simplify suatu benda lah, macam tu lah. Okay, means hiding the complexity and showing the easier form of the system. Okay.
So secara mekanisme ni, expression ni tujuan untuk apa? Untuk dia nak tunjukkan only relevant data to the user. For example, the client care about functionality of a car offers, not about how the functionality is implemented. Okay, contoh kat ni dia kata apa? Kita bila kita guna kereta, contoh dia apa? Contoh dia sistem apa dalam kereta? Sistem apa nama ni? Sekarang ni X70 dia ada tu kan, parking sendiri tu, betul tak? Kereta sekarang boleh parking sendiri. Okay, so kita sebagai pengguna, kita tak mau, kita cuma nak tahu kereta tu boleh parking sendiri dengan sistem tu. Kita tak mau tahu pun apa yang perlu kereta tu calculate untuk nak parking sendiri. Macam itulah maksud dia. Macam mana dia implement sistem tu, kita tak mau tahu. Kita nak guna sahaja. Kita nak tahu dia just berfungsi. Macam itulah maksud dia. Okay. Sama lah juga. Itu dah dia apply dalam object-oriented programming. So data abstraction can be used to provide security for the data from unauthorized method. So secara tak langsung, abstraction ni dia boleh nak mengelakkan daripada user boleh access pada technical part of the program. Macam tu lah. Sebab dia tak nampak yang bahagian dalam. Dia cuma guna nampak macam bahagian log macam tu sahaja. Okay. Real life example. Tadi contoh kereta. Ini contoh kereta juga ni. So abstraction shows only important things to the user and hides the internal details. For example, when we ride a bike, we only know about how to ride bike, but cannot know about how it works. And also we do, ganti dengan gambar ni, tertindih. Eh? Nanti saya cek balik apa dia punya ni dia. Maksudnya lebih kurang macam tu je lah. Kita nak tahu start motor, start kereta, jalan. Masuk gear, jalan. Tak mau tahu lah macam mana gear ratio tu berfungsi, macam mana dia nak tukar gear ke, macam mana spring dia ke apa, tak mau tahu. Betul tak? Ha, tu maksud dia. Sama juga macam kita awak duk pergi keluar duit dekat mesin ATM kat pagang tu. Awak nak tahu mesin tu boleh jalan, cucuk, duit keluar. Macam tu sahaja. Tak mau tahu macam mana dia connect dengan sistem bank, macam mana dia link dengan account, macam mana, tak mau tahu. Okay. Betul tak? Betul. Ya. Yeah. Alright. Ni contoh motor. Kalau nak spesifik semua benda ni, pening kita. Yang kita tahu, motor. Kan? Kalau dekat tayar tu, kita tahu tayar. Yang lain, kalau lebih spesifik, macam-macam benda dekat tayar tu. Macam tu lah maksud dia. Okay. Alright. Itu MCAT. Apa tadi? Abstraction. Okay, abstraction. Seterusnya, encapsulation. Okay, encapsulation is all about wrapping variable and method in one single unit. Encapsulation is also known as data hiding. So dia lebih kurang macam macam kita kata macam apa nama ni? Macam abstraction, tapi abstraction tu dia macam dia hide dia punya technical part, tapi yang ni macam dia kumpulkan untuk nak jadikan satu, so lebih mudah macam tu lah. Okay, contoh M-capsule ni maksudnya ni lah, macam pil kapsul ni kan, kita kapsulkan. So bila kita makan ubat kapsul ni, kita tak mau tahu pun serbuk dalam tu macam mana, colour dia, rasa dia, tak mau tahu. Kita just makan, telan, termasuk dengan ubat tu, macam tu lah maksud dia. Okay, so dalam contoh macam kelas ni, kita melanggar encapsulation lah. Dalam tu ada semua variable, method, apa benda yang nak berkaitan. And then, dia, apa kita cuma bila tengok dari luaran, kita tahu itu satu kelas sahaja. Macam tu lah maksud dia encapsulation. Okay. Okay, tengok contoh ni. Dia kata apa? I created a car class and painted my red. But now, cheetah is creating object using my class and painting the car in funny color. I would like all my car object to be in red color as it suit the model of car. Can this problem be fixed? Yes, this can be easily fixed by using encapsulation. I would encapsulate my stuff in order to shield it from getting damaged by the outside world. Now I would like to see the stuff you created. Okay. Apa dia kata ni? Tak apa, nanti saya ni balik. Alright. Tengok selanjutnya. Encapsulation allows the programmer to group data and the method that operates on them together in one place and hide detail from user. Okay.
So maksud dia akan group, contoh katalah kita buat program ni ada different-different data dan metrik-metrik yang berbeza. So kita boleh kumpul, kita satukan dia dalam satu, kita kata satu ni lah, satu fungsi utama dan sebagainya. And then orang yang ni dia tak perlu tahu pun lah apa yang dalam tu. Okay. So apa benefit encapsulation? Protect integrity of an object data. So dia juga macam abstraction tadi, so tak langsung dia boleh ada segi security kepada program kita. Protect an object from unwanted access by client. Contoh katanya kata apa? A bank app forbid client to change account balance. Kalau dia tak kita kata macam kumpulkan kita punya transaction jadi maksudnya dia tak kumpulkan, dia tak sekalikan semua kita punya transaction dan sebagainya untuk nak dapatkan final balance account tu. Kalau kita boleh ubah setiap transaction tu, of course kita boleh ubah account balance, betul tak? Itulah maksud dia. Allows you to change the class implementation, allow you to constrain object state. So kita boleh setting lah pada kita punya class dan object tu, maksud dia. Jadi kita tahu dia lebih kurang sama, tapi sekarang apa dia punya beza pula. Okay, tengok abstraction . Encapsulation, four mathematical equations shows in the figure assume that complex functions are required, but in the end, we obtain result for it. Calculator show the result of equation, but hide the implementation calculating the result involved. Okay. So dia kata apa? Maksud dia kat sini, kita guna calculator. Okay, kita masukkan pengiraan dan sebagainya. Yang kita nak tahu, kita nak obtain adalah result dia sahaja. Okay, so macam mana cara dia kira, dia perform pengiraan one by one tu, kita tak ambil tahu, tak mau tahu. Betul tak? Sebab awak, kita guna calculator, kita percayakan kebolehan calculator ni untuk kira dan bagi jawapan yang tepat. Betul tak? Kau awak tekan kereta, awak kira pula orang kat atas-atas. Tak lah kot. Tapi memang betul. Komputer dia boleh menghasilkan jawapan yang tepat. Tapi kadang-kadang berlaku error yang biasanya mungkin pada human error juga. Salah data, salah operasi dan sebagainya. Itu kena hati-hati jugalah. Tak bolehlah nak 100% assume benda tu betul. Maksudnya kena check jugalah. Okay. Alright. Itu encapsulation. Maksudnya dia sembunyikan jugalah, dia kumpulkan bahagian operasi tu, so kita cuma dapat dia punya output. Abstraction, okay. Calculator shown in figure has to be powered by a battery source. How the battery module works for the calculator is not necessary to know for the user who use the calculator. Maksudnya ini untuk technical side of the calculator, kan? Kita tahu calculator ni dia pakai bateri, ada yang ada solar juga. Kita tak mahu tahu pun macam mana bateri tu berfungsi, macam mana bateri tu supply power pada dia punya display dan sebagainya. Tapi yang kita tahu, on boleh guna. Tu sahaja. Okay, technical part dia. Okay, so using battery module, load weather module, we say that this is the expression question is performed. Macam tu lah maksud dia. So, sekali lagi, different dia. The basic difference between abstraction and encapsulation is that abstraction focus on identifying necessary component for building a problem, building a system, whereas encapsulation focus on hiding the internal complexities of a system. Okay. Kalau kita boleh ni, contoh macam abstraction tu dia lebih besar. Dalam ni tu, dia hidekan kata-kata, okay, ni kita kata main kita punya abstraction. So dia sembunyikan yang besar dia punya, kita kata macam contoh macam kita tadi lah, functional of the calculator tu dia sembunyikan, kita cuma nampak dia punya working part dia. Tapi encapsulation ni macam certain operasi dalam calculator. Contoh macam kita kata dalam calculator tadi nak buat proses penambahan, so ni dia punya ni dia, yang ni proses nak darab, yang ni pengiraan dan sebagainya. Macam itulah maksud dia. Itu encapsulation, dia kecil di dalam abstraction. Jelas . Boleh faham tak? Bukan macam tu lah. Okay, next. Inheritance. Okay, ini beda . So, inheritance is special type of relationship where a class acquire the inherent properties of its parent class. Along with this, it also contain own exclusive properties. Okay, inheritance ni maksud dia dalam bahasa ni pewarisan. Heritance.
okay, mewarisi, macam itulah. So, secara konsep umum dia, kita kata inheritor ni ciri-ciri di mana dalam Java ni, suatu apa nama ni, class, dia boleh mewarisi state and behavior of dia punya parent class. Itu juga dengan objek. Okay. Okay. So, dia tahu sini. Allow Java classes to be derived from other classes. Okay. So, mungkin kita ada certain classes yang kita dah buat. Kita nak panggil balik. Kita guna balik dia pun, dia just panggil dalam Java. Dia macam konsep method. Kita belajar nanti. Okay. So, the parent class is called a superclass and derivative are called subclasses. Ni dia term dia lah. Subclasses inherit fields and method from their superclasses. Okay. Tengok contoh eh. Baik. So, katalah kita ada parent class kita ataupun kita punya class yang paling besar sekali adalah phone. Kita kata phone. So, semua phone dia ada apa nama ni, ciri-ciri dia. Dia boleh make call, receive call, redial dan sebagainya. Dari segi dia punya entity, dia ada type apa semualah. Okay. Kemudian dalam parent class phone ni, dia ada pula kelas-kelas kecil yang lain. Contoh, okay, dia bahagian kepada phone kategori telefon, phone kategori mobile phone, phone kategori smartphone. Tapi ni masih lagi kelas eh. Dalam ni mungkin telefon ni dia ada objek kelas pula. Telefon rumah, telefon apa contohlah. Okay. Itu juga dengan mobile phone. Itu juga dengan smartphone. Okay, yang kita kata inheritance ni maksud dia, kalau awak tengok dekat sini, untuk telefon ni, dia mewarisi, kita kata mewarisi apa nama ni, field and method ni, ataupun kita kata dia punya state and behavior ni daripada parent class. So, telefon dalam ni pun dia boleh make call, receive call, redial. Okay. Untuk kelas yang lagi satu, yang juga subclass pada parent class ni, ataupun child class ni, so, sama juga, dia ada yang ni. Maksudnya, dia inherit daripada parent class dia. Okay. Dan dalam masa yang sama, dia ada dia punya, kita kata behavior yang tambahan yang tak ada dekat pada kelas. So dia, contoh mobile phone dia boleh send message, receive message. Okay, kalau smartphone dia lebih lagi, dia boleh browse internet dan sebagainya. Macam itulah. Okay, so katalah kita create lagi, ada lagi ciri apa nama ni, ada smartphone yang baru yang diperkenalkan. Dia kata apa, jenis telefon apa. Biologi phone, telefon letak dalam apa, letak bawah kulit tangan ke pakai chip dan sebagainya kan. So dia mungkin juga akan mewarisi benda ni dan dia ada ciri-ciri dia yang lain lah. Tu maksud dia. Okay. So inheritance, pewarisan. Okay, boleh faham kan? Okay, last one, polymorphism. Polymorphism in a Greek word that mean many shape. Maksudnya dia ada macam-macam bentuk. Dia boleh berubah-ubah. Tu maksud dia. Generally, polymorphism refers to ability to appear in many form. In Java, ability of reference variable to change behavior according to what object is holding. For example, you have a smartphone for communication. The communication mode you choose could be anything. It can be a call, a text, message, picture message, etc. The goal is common, that is communication, but their approach is different. So polymorphism enable us to program in general rather than program in specific. So itulah maksud dia. Okay. So dia mungkin nak perform satu-satu, kita kata satu-satu action, tapi dia punya approach dia mungkin untuk nak perform action berbeza. Macam itulah maksud dia. Dia boleh gunakan different approach dia. Okay. Okay. Contoh polymorphism. Suppose you are in classroom. Suppose if you are in classroom, that time you behave like a student. Okay, maksud dia, awak student kan? Okay, awak ni sebagai satu entity, satu objek. Kemudian, sewaktu awak di kelas, maknanya awak memainkan peranan sebagai student. So, student buat apa? Belajar dan sebagainya. Kemudian, bila habis kelas, awak dekat koperasi. So, awak dah boleh berubah kepada action awak punya behavior sebagai customer. Maksudnya, awak boleh membeli dan sebagainya. Macam itulah maksud dia. When you at home, behave like a son or daughter. When, so, different situation, dia boleh perform different action. Macam itulah polymorphism. Okay? Nah, ni dia punya ni lah. Maksudnya, different apa, different object. Macam ni, different entity. So, different dia punya. Ways of performing action dia. Contoh, saya kata macam ni. Okay. Ha, bercakap.
Lain-lain lah cara bercakap macam tu lah. Alright. So, setiap satu ciri-ciri utama ni, abstraction, inheritance, polymorphism, ni, so benda ni lah yang yang kita kata yang membentuk object oriented tu. So, object oriented dia ada empat ciri-ciri ni yang berbeza dengan paradigm yang lain lah. Paradigm yang kita banyak sebelum ni. Okay. So, baik, so setakat tadi kita dah tengok yang pertama, key konsep dalam Java, kita dah kelas dengan objek. Kemudian karakteristik ciri-ciri utama Java, dia ada ciri-ciri abstraction, encapsulation, inheritance and polymorphism. Okay, ada apa tanya sampai sini? Selesai. Okay, so part ni mungkin agak bosan sebab semua punya point-point yang awak dah kena faham dan hafal. Buat macam mana saya ada kata sebelum ni kan, programming ni 30% hafal. So ini part 30% tu lah yang awak kena hafal. Yeah. So yang ni awak kena fahamkan, relatekan dia dengan Java dan kena hafal lah. Sebab soalan dia akan tanya, explain, bagi satu apa define ataupun explain two characteristic of object oriented. So awak pun contohlah inheritance apa dia, acquisition apa dia, macam tu lah maksud dia. Okay, kena boleh explain. Kena boleh faham, dah boleh explain balik apa semua ni. Okay, class, objek, kemudian empat benda ni. Okay. So, itu untuk 3.1 bahagian pertama. Kemudian, untuk bahagian yang kedua ni, yang ni, nanti saya akan confirmkan balik dengan awak untuk esok UPS dia akan masuk setakat mana. Saya rasa mungkin setakat encapsulation tu saja, setakat yang sebelum ni. Okay, tapi tak apa. Saya akan apa nama ni, rekodkan dulu kuliah apa untuk yang bahagian ni. Dan nanti kalau ni tempat, saya akan post di dalam classroom. Okay. So in case kalau masuk esok, then saya akan rekod dulu lah benda ni. Then next kuda kita akan ni balik. Okay. So yang ni cuma dia nak cerita balik. Cerita secara ni lah. So bila kita tulis Java, dia bermula dengan apa dan sebagainya. Kita dah buat lah amali kan. So awak pun dah tahu dah. Okay. Part of Java ni. So dia punya bahagian header comment di atas, dia punya class, dia punya kita kata main function dia dan sebagainya. Okay. Dia macam part of Java program. Okay. Boleh? Ada soalan setakat ni? Ada nak tanya apa-apa? Tak ada, sir. Okay, so, tak ada. Ya. Yeah. Esok UPS bahagian ni keluar? Tu saya nak confirm. Yang ni je, dia akan masuk sampai 3.1, tapi setakat mana 3.1 tu, saya akan confirm balik. Oh, okay. Sebab 3.1 ni, yang ni pun dia pecahkan 3.1 juga untuk yang ni. Tapi saya akan confirmkan balik nanti. Okay. Kalau masuk bahagian ni, yang Java part ni, part of Java program semua ni, saya akan rekod dia, saya akan rekod session kuliah untuk terangkan bahagian ni, dan saya akan buat dalam classroom nanti sebelum sebelum petang esok lah. Okay. Kalau okay, dan untuk kuliah hari ni pun nanti bila dia punya video recording dah siap, nanti saya akan buat dalam classroom dengan video hari apa nama ni, hari Selasa hari tu. Okay, so boleh tengok balik kuliah kita yang daripada yang sebelum ni lah dalam classroom. Okay, ada soalan lain? Tak ada eh? Alright, so kalau tak ada soalan, kita stop sampai sini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi minggu depan. So, sekarang ni dah boleh tutorial dengan apa nama ni, Amari. Tutorial pun dah boleh secara face to face. So boleh belajar dengan lebih ni lah. Dengan pencerah tutor awak. So dah boleh jumpa kan. So boleh, harapnya boleh lebih faham lah. Dan sama-sama lah kita doa. Kita harap kuliah pun nanti boleh face to face. Then lebih mudah untuk kita nak belajar, harapnya nanti dalam kelas. Okay. So kita doa supaya COVID-19 ni cepat-cepat berkurang. Kalau boleh habis terus dalam masa yang terdekat, kita boleh sambung belajar balik macam biasa.
Okay. Alright. So, terima kasih banyak. Jaga diri elok-elok. InsyaAllah kita jumpa nanti. Okay. Assalamualaikum. Goodbye. Jumpa lagi. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, professor. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Sama-sama. Thank you, sir. Yeah. Thank you, sir. Yeah, sama-sama.